TV KPM Okey ya betul Hanif cikgu dah terangkan bagaimana kita nak menjana tenaga elektrik daripada tenaga nuklear tapi kita tahu tadi tenaga nuklear adalah bahaya nah ha, jadi kita carilah tenaga alternatif untuk menjana tenaga elektrik ha jadi di sini cikgu nak kalau boleh Hanif dan murid-murid di luar sana dapat menerangkan tentang tenaga elektrik untuk menjana tenaga uh, tenaga alternatif untuk menjana tenaga elektrik lah Okay, jadi di sini cikgu ada sediakan paparan. okay boleh tengok. Sebenarnya sumber tenaga ni Hanif dan murid-murid di luar sana kita ada dua jenis iaitu sumber tenaga boleh baharu dan sumber tenaga tidak boleh baharu. Ha, jadi kalau kata nama dia tu sumber tenaga boleh baharu maksudnya kita boleh ulang guna. Ulang, ulang guna, guna banyak kali. Ha. Sentiasa ada cikgu. Eh? Ya betul. Kalau kata sumber tenaga tidak boleh baharu tu kita boleh guna lepas tu habis dan tak boleh ganti dah. Kena pakai yang baru lagi. Ah ha, semua yang baru lagi. Macam itulah. Ha, jadi, Cik Hanif boleh tengoklah contoh-contoh untuk uh, tenaga uh, semula jadi. Ya. Ha, itu Cikgu labelkan menggunakan simbol lah ha, supaya Baik. nampak lebih... Cantik nampak kan? Lebih jelas. Lebih, lebih senang saya ingat, cikgu. Tapi uh, cikgu, apakah yang gambar-gambar ini yang saya boleh teka atas sekali ialah tenaga hidro, cikgu. Eh? Uh, ya, betul. Itu adalah tenaga hidro atau tenaga air. Air. Okey, ya, yang gambar macam kipas angin. Tenaga angin di situ. Okey, tenaga macam angin. kincir angin di situ. Ha, eh? Kincir angin itu di situ. Itu saya perlukan tenaga solar. Ya, tenaga solar kerana menggunakan panel solar. Menggunakan panel solar. Yang bawah sekali ini saya kurang pasti, cikgu. Apakah itu sebenarnya? Oh, Okey, yang itu menggunakan gelombang gelombang pasang surut iaitu gelombang ombak ha, bergabung dengan gelombang uh, air pasang dan air surut dia akan boleh juga menghasilkan tenaga ha, hmm. tapi dia tak boleh bergerak, ber, berdiri sendirilah maksudnya dia kena bergabung gelombang ombak dan uh, gelombang air. Ha. baik tenaga ombak eh? mm -mm. dan di kiri sini ialah tenaga geotermal cikgu ya yang di bawah di bawah lapisan bumi itu menggunakan, uh, menggunakan haba dan atas sekali saya rasa itu adalah tenaga biojisim ya betul tenaga biojisim ni kalau kita imbas kembali kita tahu tenaga biojisim ni adalah tenaga yang kita perolehi daripada sisa-sisa buangan maksudnya sama ada sisa buangan tu daripada haiwan perindustrian macam tu dia dinamakan tenaga biojisim so boleh guna semula lah okey Baik, cikgu. Alright. Jadi kat sini kita nak tengoklah ha, tenaga alternatif yang dekat Malaysia ni biasanya kalau dekat Malaysia kita tak pakai tenaga nuklear. Okay. di Malaysia kita akan menggunakan tenaga hidro tadi seperti yang diberitahu oleh um, Hanif. Okay. tenaga elektrik di, uh, di Malaysia ni kita guna sumbu aram batu, gas asli, air. Ha, ini adalah contoh empangan hidro lah di Bakun Sarawak sana iaitu dia merupakan empangan yang kedua terbesar di Asia yang digunakan untuk menjana tenaga elektrik. Cukup, okay. Cik. Sangat jadi. besar sangat besar dan saya pasti ada lagi tenaga punca tenaga lain yang kita guna di Malaysia, cikgu ha, boleh Hanif uh, cuba tak? Saya Apa rasa lagi? ada mungkin belum banyak lagi tapi seperti tenaga solar ha, adalah ha, ha, sikit saya tengok di rumah-rumah ha, ha. ha, yang menggunakan itu. Ya betul. Sebab so, kita nak menjimatkan uh, uh, tenaga jadi kalau kita pakai uh, tenaga elektrik yang berbayar, mungkin kita rasa uh, dia mungkin apa akan menggunakan kos yang tinggi. Jadi untuk mengurangkan kos apa penduduk Malaysia juga boleh menggunakan tenaga solar lah untuk tenaga alternatif menjana tenaga elektrik. Jadi kita tengok di Malaysia, maka kita tengok pula di luar negara. Kalau di luar negara memang kebanyakan negara-negara seperti Amerika Syarikat, Jepun, Perancis, India dan China ni telah menggunakan tenaga nuklear lah Ah kita tahu tadi tenaga nuklear ni salah satu ciri-ciri yang uh, disukai ialah dia kurang pencemaran udara. Baik cikgu, boleh kita dapatkan rumusan daripada cikgu uh, untuk apa yang telah kita belajar hari ini? Okey, baik Hanif. Jadi cikgu di sini ingin membuat satu kesimpulan di mana hari ini kita telah mempelajari empat perkara. Okey, iaitu yang pertama, okey kita telah belajar tentang pelakuran nukleus di mana dua uh, unsur yang uh, Jisim rendah bila bergabung okay, akan membentuk satu jisim yang besar dan tenaga nuklear. Kemudian kita juga telah belajar tentang pembelahan nuklear di mana satu neutron telah membedil satu unsur yang besar dan akan menghasilkan dua uh, unsur baru yang lebih kecil dan juga tiga neutron yang baru. Berserta tenaga. Kemudian yang ketiga kita juga telah belajar tentang reaktor nuklear. Ya, Okey, bagaimana ya, reaktor nuklear ini boleh hasil tenaga nuklear? Dan yang terakhir kita juga telah tengok tentang tenaga alternatif. Baik, itulah kesimpulan yang kita belajar hari ini. Cikgu juga tadi telah memberi saya beberapa soalan uji minda, Cikgu. Apakah prestasi keseluruhan saya hari ini, Cikgu? Okey jadi berdasarkan apa yang uh, kita uji tadi uh, nampaknya Hanif sebenarnya telah menjawab uh banyak soalan dengan tepat uh, namun ada beberapa yang tertinggal seperti unit tadi dan juga uh, macam uh, kurang pasti uh, betul, beberapa cikgu. jawapan. Jadi cikgu berikan Hanif markah untuk hari ini ialah 85%. Wah 85% boleh dapat A lah tu cikgu. Ya betul. Ya. Kena bati, usaha sedikit lagi. Sedikit lagi cikgu. Saya pasti murid-murid di rumah juga mungkin dapat lebih daripada 85% ni dan saya tahu anda kalau nak lebih daripada 85% kalau nak target 100% fizik ni tentunya boleh. Bagaimana kita nak belajar lebih lanjut betul tak cikgu? Ya, betul. Kat mana cikgu kita boleh cari bahan atau sumber rujukan kalau kita uh, nak tahu dengan okay. lebih lanjut? Untuk mengulang kaji semula ataupun untuk mendapatkan bahan-bahan yang kita gunakan pada hari ini, murid-murid dan ibu bapa di luar sana boleh dapatkan dan juga guru-guru boleh dapatkan sumber daripada laman sesawang sumberku.moe-dl.edu.my. Didik TV KPM